Bermula 1 Oktober ini, pengagihan bantuan tidak lagi dibuat di Balai Islam tetapi akan diuruskan sepenuhnya oleh Pusat Zakat Melaka PZM dan Majlis Agama Islam Melaka MAIM. Ketua Menteri Adli Zahari berkata ia berikutan sistem yang diguna pakai lebih baik. Selain itu, menurutnya beberapa penambahbaikan melibatkan aspek dakwah dan pendidikan akan dipertingkat. Sebelum ini pengagihan dibuat oleh Balai Islam dan sebahagian pengagihan dibuat oleh Pusat Zakat. Jadi kita cadangkan supaya bermula 1 Oktober ini sudah ada kerjasama antara Balai Islam dan juga Pusat Zakat supaya pengagihan ini tidak lagi dibuat di Balai Islam. Jadi secara kerana kita tahu bahawa di Pusat Zakat dan juga di MAIM itu mereka mempunyai sistem yang lebih sistematik dan ini dapat membantu saudara-saudara baru kita. Dan yang kedua, kita juga melihat dari segi aspek dakwah, pendidikan supaya ianya boleh dipertingkatkan dan dalam masa yang sama boleh memantapkan lagi kepahaman Islam kepada saudara-saudara baru kita. Satu culture center diwujudkan di Balai Islam kerana melalui culture center ini kita boleh mempunyai kepahaman budaya yang lebih baik dan kepahaman ini penting untuk memastikan bahawa masyarakat Islam dan masyarakat bukan Islam ini akan lebih rapat lagi dalam konteks rakyat masyarakat Malaysia. Beliau berkata demikian selepas sesi lawatan di Kompleks Baitul Huda Balai Islam Melaka. Dalam para itu, menurut Adli, seramai 165 saudara Muslim baharu direkodkan di Balai Islam sepanjang tahun ini, menjadikan keseluruhan seramai 1,978 orang saudara baharu Muslim di Melaka.